Pada waktu petang 10 Julai 2013, orang ramai yang berada di stesen MRT Coven Singapura melihat sebuah kereta Toyota Camry berwarna perak melepasi stesen tersebut. Kereta itu bergerak dalam kelajuan yang sederhana dan di bawah kereta itu ada satu mayat yang tersangkut dan diheret tanpa pemandu menyedarinya. Akibat heretan mayat itu, terdapat kesan darah sepanjang jalan yang dilalui kereta itu. Pemandu-pemandu kereta yang mengikuti kereta Toyota itu membunyikan horn, tetapi pemandu kereta Toyota itu tidak memberi apa-apa tindak balas. Mayat itu kemudian ditemui di atas jalan raya tidak jauh dari stesen tersebut. Pihak polis yang sampai kemudian mendapati mayat itu milik seorang lelaki dengan 20 kesan tikaman di badannya. Apakah sebenarnya yang berlaku? Ikuti kupasan selanjutnya. Iskandar bin Rahmat, seorang warga negara Singapura, menamatkan pengajian O-Level di Victoria School pada tahun 1999. Kemudian, dia melanjutkan pelajaran di Singapore Politeknik pada tahun berikutnya tetapi gagal menamatkan pengajian. Setelah itu, dia menjalani program National Service yang diwajibkan kepada setiap warga Singapura Pengalaman menjalani National Service yang mana modulnya menekankan kepada ketenteraan dan penguatkuasaan menarik minatnya Dia kemudian secara rasmi menyertai agensi penguatkuasaan setelah tamat latihan National Service pada tahun 1999 Bidang kepolisan adalah pilihan kerjaya barunya dia ditempatkan di Bedok Police Division. Dia sekali lagi meneruskan pengajian di Temasek Polytechnic dan memilih diploma kepolisan. Setelah tamat, dia ditugaskan sebagai pegawai penyiasat Singapore Police Force (SPF). Walaupun ada kerjaya dan gaji yang tetap, dia tidak terlepas dari membuat pinjaman wang dari bank untuk kegunaan sendiri. Lama kelamaan, dia dibebani dengan hutang yang banyak dan di luar kemampuan untuk membayar. Pinjaman peribadi, kereta dan rumahnya mencecah ratusan ribu dolar. Iskandar terpaksa menjual kereta dan rumah untuk melangsaikan hutang. Namun begitu, masih ada lagi hutang yang belum dijelaskan dan pihak bank telah mengambil tindakan mahkamah untuk mengisytiharkannya muflis. Pada Januari 2012, bank memfailkan kes muflis terhadapnya atas tuntutan hutang berjumlah 61,559 dolar. Dia kemudian diberikan masa selama 3 bulan untuk menjelaskan semua hutang. Pihak SPF juga memandang serius kes yang berlaku kerana menjejaskan nama baik perkhidmatan polis. Iskandar diberi tugas pentadbiran dan senjata api yang dibekalkan ditarik semula. Ketua dan rakan setugasnya melihat Iskandar begitu bersahaja dan yakin dapat menyelesaikan hutangnya dalam tempoh tiga bulan yang diberi. Rupa-rupanya, Iskandar telah merancang untuk merompak seorang ahli perniagaan iaitu Bun Sin. Dia kemudian mendekati Bun Sin dan memperkenalkan diri sebagai Rahman, seorang pegawai polis yang menjalankan satu operasi khas untuk menangkap perompak yang menjadikan ahli perniagaan sebagai sasaran rompakan dia mendakwa mendapat maklumat bahawa perompak itu mensasarkan Bunsing dan tahu di mana tempat Bunsing menyimpan barangan berharganya iaitu sebuah bangunan tempat penyimpanan di bawah satu syarikat kawalan keselamatan swasta di Singapura Bunsing terpengaruh dengan dakwaan Iskandar dan benar-benar menyangka tempat simpanan barang berharganya tidak selamat dan akan dirompak. Terpengaruh dengan dakwaan Iskandar, Bunsing kemudian memindahkan semua barangan berharga dan wang tunai ke rumahnya di Hillside Drive sambil diiringi Iskandar. Ketika mereka sampai di rumah Bunsing, Iskandar berpura-pura menghubungi rakan setugas dan memasang CCTV palsu. Tindakan Iskandar menimbulkan kecurigaan di hati Bunsin apabila rakan setugas yang dihubungi tidak datang ke rumahnya. Sebenarnya, Iskandar menunggu masa yang sesuai untuk mengambil semua barangan dan wang yang dibawa balik Bunsin. Berlaku pergelutan antara mereka apabila Bunsin menyedari dia ditipu. Dalam kekalutan yang berlaku, Iskandar yang mempunyai pisau menikam Bunsin bertubi-tubi. Anak Bun Sin, Cichong, yang kebetulan baru pulang ke rumah, mendengar bunyi riuh rendah di dalam rumah bapanya. Apabila dia membuka pintu, dia mendapati seorang lelaki berada di dalam rumahnya dan memegang pisau. Iskandar yang panik melihat Cichong meluru ke arahnya dan menghayunkan pisau. Cichong ditikam bertubi-tubi. Cichong kemudian rebah berhampiran pagar rumahnya ketika cuba melarikan diri. Iskandar kemudian memindahkan semua barangan berharga dan wang tunai yang dicuri ke dalam kereta Bunsin. Selepas itu, dia melarikan diri dengan kereta tersebut tanpa menyedari dia mengheret mayat Cicong di bawah kereta kerana tali pinggang Cicong tersangkut di bawah kereta itu. Mayat itu diheret lebih kurang 1 km sebelum ditemui di atas jalan raya berhampiran stesen MRT Covert. Iskandar menghubungi ketuanya dan memaklumkan dia akan ke Johor Bahru dan tidak akan kembali ke Singapura. Dia ingin berhenti kerja kerana kes hutangnya tidak dapat diselesaikan dan akan diisytiharkan muflis. Polis yang menemui mayat Cichong menjalankan siasatan lanjut dan turut menemui mayat Bunsin. Suspek kes pembunuhan ini juga telah dikenal pasti kerana terdapat banyak rakaman CCTV memaparkan Penggerakan Bunsin bersama Iskandar pada hari kejadian. Gerakan mencari Iskandar dijalankan dan pihak PDRM juga dihubungi kerana mereka mensyaki Iskandar melarikan diri ke Johor Bahru. Pada hari pertama Iskandar di Johor Bahru, dia mendapatkan rawatan di sebuah klinik swasta akibat kecederaan bergelut dengan kedua-dua mangsa. Tangan kanannya luka akibat terkena pisau dan dia memberitahu doktor bahawa dia luka terkena serpihan kaca lampu motosikal ketika kemalangan. Doktor yang tidak mensyaki apa-apa menjahit lukanya dan memberikan ubat. Dia kemudian menginap di sebuah hotel bajet di dalam bandar JB. Pada hari kedua, Iskandar ditangkap ketika makan di restoran singgah selalu oleh pihak PDRM. Dia kemudian diserahkan kepada polis Singapura setelah disoal siasat. Pada 4 Disember 2015 iaitu selepas 2 tahun kejadian ini berlaku hakim Te Yong Kwang menjatuhkan hukuman mati terhadap Iskandar bin Rahmat yang didakwa di bawah seksyen 300 (a. Sekian terima kasih.